Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni nak review Real Cities Attack Mid Edition daripada DB Craft. Okay, ni real yang racun, kata orang lah, racun. Kayuhan nama smooth. Okay, kita tengok dia punya spec. Okay, Real saya 800 SW. Dia boleh main sub water lah. Ratio 50 sebab 1. Bearing 6 tambah 1. Okay, line capacity tu 0.18 boleh masuk 130 meter, 0.20 boleh masuk 100 meter, 0.25 dia boleh masuk 60 meter. Okay, max drag dia boleh masuk max drag pula, max drag dia 3 kilo lah, 3 kilo. Okay, warna yang ni adalah gold red diamond. Kita tengok bawah ni, red diamond. Okay, dia racun sebab dia punya warna lah. Warna Knob memang cantik gila. Kayuhan smooth dan macam Shimano. Drag power bunyi, Drag clicker. Dia tak macam Shimano lah. Shimano bunyi je manja sangat, lembut. Ini Shimano Sena 1000 FE. Okay, DB Craft account. Dia handle dia pakai screw handle lah. Pindahkan. Masuk anti tekanan. Marah cun gila lah rela. Ringan pun ringan. Dia tak macam Shimano. Shimano yang ni dia ada ugas berat sikit lah, but dia size 1000. 1000 yang ni size 800. Memang ada beza lah sikit antara dua rail ni lah. Memang ada rasa beza lah sikit. Satu je punya yang DB Craft ni, body je sama macam ni lah Shimano. Dia keras, basak. Dia tak macam Hiking lah, Hiking dia ada lembut sikit. Kalau lagi ikan tu, tak pandai lah, kena paman. Okay, kalau macam DB Craft ni, dia masih mampu lagi melawan. Sama macam Shimano, dia masih mampu lagi melawan. Okay, sekian. Terima kasih.